Body frame boleh. Awak boleh masukkan sini, awak masuk satu lagi main body. Oh, main body eh. Okay. Contohlah ni, esok awak dapat memberikan beberapa kategori komponen yang ada dalam awak punya mesin lah. Jadi kalau tengok kat sini, saya tahu dalam awak punya mesin tebu awak tu, dia ada terdiri daripada beberapa main komponen. First, dia ada main body, dia ada juice collector, dia ada gap adjuster, ada motor, ada extractor. Okay, ini main komponen yang ada dalam awak punya mesin tu. Jadi kita pergi pula pada functional decomposition lah. Okay. Based on awak punya ni eh. Okay, sugar cane. Okay. Jadi awak just follow structure ni je. Maksudnya ni lewat 1, 2, 3, 4, 5. Jadi barat dia akan ada 5 lah ni. 5 eh. Jadi apa main function tu? Main function apa? To extract the sugarcane to extract juice. Sugarcane. Extract juice lah. Okay, ni adalah main function. Lepas tu motor punya main function. Move the roller. Move the roller. To move the roller. Power the roller. Transmit power. Transmit power. Power. Transmit power. Power. Transmit power kerja balik. Awak nak convert dia jadi mechanical punya rotation kan? Bawah tu pula dia ada belting dengan pulley tu lebih kepada transmit rotation. Okay. Contohnya ada control speed. Okay, adjuster dia punya function adalah untuk adjust roller gap, extension roller gap, extension roller gap. Okay, jadi awak boleh kalau tebu tu keras, awak besarkan sikit, kecilkan sikit. Untuk juice collector, to collect juice. Okay, collect juice. Lepas tu dia ada dia punya sub function lah. Okay. Filter water, filter juice lah. Filter juice. Okay, nozzle apa? Function nozzle apa? Nozzle. Untuk apa, lalukan tebu, air tebu yang dah diperah tu ke vessel collector. Channel juice to collector. Lepas tu collector vessel tu. Collect juice. Lepas tu yang main body tu adalah untuk support structure contohnya. Okay. Ini adalah main function yang awak nak ada dalam mesin awak. Ini adalah main component yang awak nak ada dalam mesin awak. Ini adalah main function yang awak nak ada dalam awak punya mesin. Okay. Yang ketiga, ni saya padam eh. Okay.
ada component decomposition, nak ada functional decomposition, dan yang ketiga awak ada. Function structures. Okay, dalam function structures pula kita ada black box dan kita ada transparent box. Okay. First, awak buat component decomposition. Kedua, awak buat functional decomposition. Daripada functional decomposition ni, awak akan nampak apa yang main function yang awak ada dalam awak punya message. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Jadi, daripada satu, dua, tiga, empat, lima ni, kita akan buat black box. Black box kan? Black box. Nampak tak ni? Nampak kan? Nampak. Okay. Input. Output. Okay. Input ni boleh jadi dalam bentuk, nampak? Material. Energy. Signal. Okay, nampak? Input. Output. Dia menghasilkan output yang awak nak lah. Okay. Jadi kalau tengok dekat awak mesin tebu ni. Okay. Mesin tebu awak ni tak ada function untuk control speed. Control speed. Sorry, ni ada. Control speed. Mesin tebu awak tak ada function untuk reduce noise. Okay. Kita akan tengok awak punya main function ni je. Allah. Input yang pertama. Input yang pertama apa? Apa yang akan masuk dalam mesin tebu awak? Tebu. Tebu. Tebu lah kan? Tebu akan masuk. Lagi apa yang masuk? Tebu. Tak. Awak nak tengok. Awak jangan tengok satu part dekat roller dia, the whole machine awak tu, apa yang akan masuk ke dalam mesin-mesin awak tu? Elektrik, elektrik. Okay, contohnya energy. Stop. Okay? Stop. Apa? Plug. Talk, talk. Dia cakap talk. Jangan eh, maksud talk tu dia dia kita masuk sama material, energy atau signal. Contohnya awak masuk sugar cane. Sugar cane kat sini awak dah beritahu, awak dah beritahu lah, awak ada lima function eh. Satu dia ada extract sugar cane. Okay. Extract. Sugar cane. Doktor, signal tu apa doktor? Signal. Input energy. Contoh, ini tu macam signal, electric signal ke doktor? Signal. Signal on off. Oh. On off signal. Awak masuk signal on off, awak keluar dia, awak boleh control awak punya, apa tu, awak boleh control off awak punya mesin. Ataupun signal tu boleh jadi dari segi ada macam kipas kan. Kipas ada dia punya apa oscillation level 1 2 3 tu. Awak buat level, awak bagi signal satu dia akan control speed dia.
Okay, tu signal lah tu. Okay, action dua tepi apa tengok sini. Awak ada adjust adjuster, roller adjuster. Lalu dekat mesin tepu tu, dia boleh adjust untuk speed, speed tu. Boleh dua. Adjust roller. Oh, masuk dulu apa yang awak ada dalam awak punya functional decomposition yang masuk dalam ni dulu eh. Awak ada collect juice. Okay, lepas tu awak ada support structure. Okay. Sugarcane awak masuk, dia pergi ke asset sugarcane. Apa yang keluar? Jus, tebu. Okay. Ampas. Sugarcane juice. Plus dia punya waste. Sampah-sampah dia. Waste dia. Sugarcane waste. Waste lah kata kan eh. Sugarcane waste. Okay. Jadi kat sini ni maknanya dia akan keluar, dia akan jadi input juga. Input untuk proses yang seterusnya. Okey. Juice plus waste. Okey, sebab apa awak ada dekat collect juice tu awak ada filter punya function. Okey. Energy dia akan keluar. Besar. Energy kata electrical ni, electrical energy. Dia akan keluar menjadi rotation. Contoh ya. Rotated blade. Rotated roller. Okay. Oh, dia masuk elektrik. Tapi dia keluar dalam bentuk awak punya roller berpusing. Okay. Lepas tu dia masuk jus. 3, 4, 5. Jadi awak kena identify. Awak dah tulis sini tau. Awak dah nyata kat sini. Inilah main function eh. Ni awak dah nyata kat sini. Inilah main function mesin awak tu. Jadi bila ni main function awak, sepatutnya untuk set up main function ni, dia ada output yang awak nak dapatkan. Dia bukan sahaja je ni. Jadi awak kena dekat dalam black box ni, awak perlu tahu apa output yang awak nak dapatkan daripada setiap main function yang awak dah set ni. Dan untuk setiap main function ni, apa yang masuk yang menjadikan dia keluar apa ni. Okay. Kalau collect juice, juice waste masuk dalam collect juice punya function, dia akan juice collected and waste separated. Contohnya, waste separated and juice collected. Okay, support structure ni apa dia supaya apa tu machine stable. Contohnya, 5-5 machine stable. Mana awak dengan adanya function support structures dalam mesin awak tu, bila awak masukkan tebu dalam contohnya, jadi awak akan identify apa yang input-output yang awak nak ada dalam setiap function ya. Okey, ada soalan? Ada soalan? Doktor, kalau yang noise tu kan, itu kira output ke? Noise. Contohnya kat sini awak ada kat sini dalam ni dalam awak punya main function ni awak ada noise reducer contohnya. Jadi dia keluar nanti dia akan keluar low noise lah. Ataupun noise reduce. Noise reduce. Dia masuk noise. Okay, dia masuk noise. Tapi dalam mesin awak tu ada satu function untuk reduce noise. I see. Okay. Noise masuk bising ni. Mesin tu pun bising. Tapi ada function untuk reduce noise, dia keluar sebagai low noise. Okay. Okay, faham. Saya sudah tahu. Functional decomposition, awak identify apa main function yang awak nak ada dalam mesin awak. Based on this all main function, awak masukkan dalam black box awak ni.
And awak identify apa input dan apa output daripada function yang awak nak ada tu. Awak jangan saja letak je. Kan awak dah beritahu ni main function. Dia mesti ada function, ada output yang awak nak. Awak letak main function dia untuk collect juice. Tapi bila tanya, juice tu sebenarnya tak kisah pun. Betul dia tak collect pun saja je lah. Tu tak, tu maknanya collect juice ni function tak perlu lah. Awak kena buang lah. Okay. Ni awak perlu identify apa output yang awak nak melalui function ni. Okay. And then kita buat input, output dan main function. Ini adalah black box. Okay. Next kita pergi pula kepada transparent box. Okay. Ini eh. Ini dalam kotak ni awak dah tulis ni eh. 1, 2, 3, 4, 5. So ada 6 lah eh. Okay. Jadi untuk 3.2 transparency box. Jadi kita pergi pula ke satu-satu function ni untuk identify dia punya. Sub-function. Okay. Untuk identify sub-function. Nampak tak saya tulis ni? Tak nampak, Doktor. Tak nampak, Doktor. Pak nampak kan? Dia macam blur-blur sikit. Blur-blur. Kenapa saya tulis ni? Eh? Dia kena besar lah ni. Dia tak HD, Doktor. Dia kabur, Doktor. Kabur. Dia pun nampak? Laptop baru tu, Doktor. Identify. Nampak? Nampak? Nampak, Doktor. Ni identify sub-function. Okay. Jadi 3.2.1 kita pergi kepada function pertama awak. Function pertama awak kata awak nak extract sugar cane. Ni extract sugar cane. Okay, ni function pertama awak eh. Awak dah masuk dalam ni, awak punya function pertama adalah extract sugar cane. Jadi awak buat, kita identify apakah sub function untuk extract sugar cane. Sama juga awak ada kotak eh. Awak ada mesin awak ni. Okay. Awak nak output dia keluar sebagai sugar cane extracted, sugar cane juice. Juice extracted. Okay. Ni juice extracted. Juice telah di extract. Juice telah diperah. Okay. Dia masuk pula sini. Tebu. Okay. Masuk tebu, keluar jus. Jadi kita start dari, belakang eh. Senang sikit. Kalau start daripada depan ni dia banyak pula nanti guna-guna. Jadi kita start daripada proses sebelum jus tu boleh di extract. Jadi apa proses terakhir sebelum jus extracted tu, apa proses terakhir dia? Ini awak perlu tahu dalam ni, dalam kotak ni. Dalam kotak ni awak perlu menggunakan work plus now. Okay. Kata kerja dengan kata nama. Okay. Kata kerja plus kata nama. Just extracted. Jadi proses sebelumnya apa? Diperah. Roller. Work plus noun eh. Work plus noun. Diperah. Sebelum jus tu keluar, sebelum jus tu dihasilkan, jadi ni dia buat
extract juice, compressed sugar cane. Okay, sebelum juice boleh extract pula, apa? Awak dah perah ni dah, awak ada roller tu, awak masukkan awak punya tebu tu, dia tarik, dia perah kan? Jadi sebelum dia perah tu apa? Extract juice. Compress, dia compress sedikit. Compress tu ni lah, compress eh, compress. Compress sugarcane. Format dia awak kena follow tadi, verb tambah noun, verb tambah noun. Except verb, kata kerja, juice kata nama. Compress kata kerja, sugarcane kata nama. Sebelum boleh compress juga apa? Sebelum boleh compress tepu tu. Masukkan. Kata tarik yang tarik. Dia pull. Pull sugarcane. Sebelum boleh pull sugarcane tu pula. Dia push dulu. Tarik. Macam mana sugarcane tu boleh ditarik? Sebab dia dah ditolak. Sebab dia ditolak. Dia tolak pun kalau tak ada function itu. Function. Kita tolak. Roller tu ada friction, dia tarik tebu tu. Roller tu bergerak lah dulu kan, roller bergerak. Yes. Rotating roller. Tak, pakai work simple test je. Rotate roller. Okay, rotate roller. Daripada rotate roller, dia tarik tebu. Daripada tarik tebu, dia compress tebu. Daripada compress tebu, dia extract jus tebu, dia keluarlah jus itu. Jadi sebelum rotate roller tu, ada tak? Ini untuk extract sugarcane. Katalah D je. Katalah ini adalah proses untuk extract roller je. Jadi sugarcane tu dia akan berada di ni lah eh. Sini sugarcane tu. Sugarcane roller, rotate roller akan tarik sugarcane akan compress akan keluarkan air. Okay. Katanya ni adalah proses pertama eh. Jadi kalau awak nak betulkan sikit ni, awak tukar lah sikit sini. Awak tukar lah sikit sini kan. Mencantik lah sikit, mana kat sini ni awak ada. Full sugarcane. Full sugarcane. Rotate roller. Okay. Rotate roller, lepas tu dia pergi full sugarcane compress, extract juice. Okay, ni adalah untuk extract sugarcane punya function. Okay. Jadi kita pergi pula kepada convert energy punya function. Betul. Soalan. Untuk sub function, berapa minimum operation yang kita kena describe kat dalam transparent box? Berapa tu dia tak adalah spesifik. Tetapi biasanya kalau di industri tu, biasanya kita akan listkan all potential sub function yang ada. Dia tujuan sebenarnya, tujuan awak masukkan sub function ni untuk awak identify first kali tu awak memang untuk identify function. Based on the function tu awak kena masukkan mechanism. Untuk awak masukkan mechanism. Maknanya kalau awak tak nyata dekat sini, kat sini contohnya awak tak ada pull sugarcane punya function. Awak tak ada, mana rotate roller, mana kita tak perlu function pull sugarcane ni. Pasal apa dalam tu tak ada. Jadi untuk memastikan bila awak design something tu, awak tak tinggal apa-apa mekanism. Contoh kat sini tak kira lagi safety punya function. Kan? Sepatutnya ada signal, kalau tiba-tiba tangan saya masuk, bukan tebu, signal. Tebu dia detect harness dia akan tarik. Tapi dia detect tangan tak kira macam tebu, dia stop. Contohnya, maknanya benda-benda tu awak kena masukkan, sebab apa benda-benda tu lah yang akan menentukan function apa, mekanisme apa yang nak ada dalam mesin awak tu. Dia tak ada limit, tak ada apa. Kalau tengoklah
handphone. Macam-macam function ni, that's why kita masukkan je dulu. Tapi at the end of sebelum kita decide mana tu, dia akan ada relation dengan kos awak, apa teknologi yang awak nak guna untuk fabricate ataupun untuk manufacture benda ni, tu akan menentukan awak punya final function nanti. Tapi untuk awal-awal tu kita masukkan dulu. Okay. Next awak pergi pula kepada convert energy. Mana nak, kamu nak tulis ni? Okay. Jadi untuk second sub function, dia sama juga proses saja. Awak tulis 3.2.2 adalah convert energy. Output dia adalah rotational. Rotate lah, rotate. Roller tu boleh rotate. Okay, rotate roller. Lepas tu yang masuk adalah energy electrical. Electrical macam mana awak nak convert electrical tu kepada mechanical energy. Apa? Mana kat sini eh? Proses yang sama. Ni awak buat table lain eh. Ni saya contoh lah ni. Awak nak masukkan dia adalah awak nak menghasilkan rotated roller. Ini electrical. Electrical energy. Rotated roller, sini awak nak kata rotate roller. Okay. Energy masuk, dia convert energy. Okay, dia boleh convert energy, dia boleh rotate roller. Okay, dia keluar sebagai rotated roller. Contohnya ni adalah untuk start function 3.2.2. Okay, jadi awak buat seluruh sila. Last tadi, bila awak dah siap semua tu, awak kena combinekan dia punya sub function ni untuk menjadikan satu complete. Awak kena buat complete function structures. Complete eh? Complete. Yang ini awak buat ikut function ni. Kita combinekan function ni, contoh kat sini eh. Kat sini awak ada electrical convert energy ni, rotate roller eh. Ini rotate roller. Ini rotate roller. Ini pun rotate roller. Okay. By right, sepatutnya ini awak boleh gabung kat sini lah. Okay, awak boleh gabung yang ini. Convert energy dia sepatutnya datang sini. Ada electrical convert energy, rotate roller. Roller tu bergerak. Okay, awak kena combine lah nanti eh. Ni. Awak combinekan ke semua sub function ni, dia akan jadi satu complete function structures. Doktor nak tanya, transparent yeah, box tu buat satu je ke, lepas tu kita combine semua dalam satu transparent box tu eh? Transparent box bukan buat satu. Buat banyak-banyak eh? Sekejap eh. Transparent box ni, macam saya beritahu tadi, awak ada dalam black box awak, jadi black box ni black box. Awak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kata 6 main function. Jadi awak kena ada 6 transparent box. Oh, okey faham. Yang doktor suruh combine, kalau ada dua roller combine tu, maksud dia okey. Daripada awak ni, ni saya padam lah eh. Awak ada 6 transparent box yang mengandungi sub function bagi setiap function yang awak dah ada dalam transparent box. Okey. Contohnya awak masuk A. Awak masuk A eh. Awak masuk A. Awak keluar ni B. Okay. Jadi untuk buat untuk mengeluarkan B, awak kena ada C. Awak kena ada D. Awak kena ada E.
Okey, ni awak punya